السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله وكفى صلاة وسلاما دائمين متلازمين على حبيبنا المصطفى وعلى خاتمهم وأكرمهم وأشرفهم حبيب الله وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطاهرين وأصحابه المجاهدين أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف به الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم آمين يا رب العالمين. Yang dihormati Tuan Imam, Tuan Bilal, seluruh barisan kepimpinan ahli jawatan kuasa Masjid Kota Kemuning, tuan-tuan, puan-puan, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, jamaah yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Syukur kita panjatkan dan rafa'kan dengan setinggi-tinggi dan sebanyak-banyak kesyukuran kita kepada Allah. Pada malam ini kita masih lagi dikurniakan kesempatan untuk bersama-sama melaksanakan kewajipan sebagai seorang yang beriman kepada Allah. Mudah-mudahan salat berjamaah yang kita laksanakan, duduknya sebentar dalam keadaan keberadaan kita di masjid bagi menantikan masuknya waktu salat berikutnya, itu termasuk di antara perkara-perkara yang disebut sebagai amal-amal yang soleh, yang akan meningkatkan lagi kedudukan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada saat yang serupa kita mengharapkan agar Allah Subhanahu wa taala terus memberikan kepada kita ketetapan iman serta akhirnya meningkatkan lagi sifat istiqamah yang ada pada diri ini dan mampu untuk melaksanakan segala perintah yang Allah perintahkan dalam kehidupan ini. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para hadirin dan hadirat, muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah, kita menyambung perbincangan kita dalam surah An-Nazi'at, yang mana kita telah pun bicarakan ayat di dalam surah tersebut sehingga ayat yang kelima. Daripada ayat yang pertama sehinggalah sampai kepada ayat yang kelima, Allah membicarakan sumpah terhadap beberapa para malaikatullah. Di antaranya sumpah terhadap malaikat yang mencabut nyawa orang-orang yang beriman, serta malaikat yang mencabut nyawa orang-orang yang kafir dengan sifat-sifatnya yang tertentu,
dan kemudian diikuti dengan beberapa sumpah yang Allah letakkan kepada nama-nama ataupun tugasan-tugasan para malaikatullah yang dikurniakan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sesudah daripada itu, setelah Allah bersumpah dengan nama-nama para malaikat yang memberikan petunjuk kepada kita agar jangan sampai kita tidak meyakini dan tidak mengimani tentang adanya para malaikatullah dalam kehidupan kita. Pada setiap tindakan-tindakan yang kita lakukan dalam hidup ini, walaupun tidak dilihat oleh makhluk Allah yang namanya manusia, tapi dalam hidup kita tidak akan terasing dan terlepas dengan kerja dan juga tugasan para malaikatullah dalam hidup ini, yang mana sekurang-kurang daripada manusia itu dia memiliki 4 malaikat yang sentiasa berdamping dalam kehidupannya. 2 malaikat yang disebut sebagai malaikat pencatat, ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Apa yang kita lafazkan dan tuturkan itu ada malaikat yang akan mencatat, namanya raqib dan juga atid. Dan kemudian 2 lagi seperti mana yang disebut di dalam surah Ar-Ra'd, malaikat yang menjaga keselamatan kita di hadapan dan juga di belakang selagi belum ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk ditarik nyawanya ataupun bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu disebut dan dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya terlupa ayatnya, tetapi dalam surah Ar-Ra'd pada ayat yang ke-10. Kemudian sambungan perbincangan dalam ayat yang ke-6. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma tarjufur rajifah. Yauma, pada hari, tarjufu, di mana akan bergoncang, akan bergegar, akan bergerak. Rajaf, kalimah rajaf ni di dalam bahasa Arab dia memberikan makna menggigil. Kalau kita menggigil anggota badan kita, kita kata rajaftu nafsi, diri aku ni berada dalam keadaan menggigil. Itu disebut dengan kalimah rajaf. Tapi apa maksud daripada ayat yauma tarjufur rajifah? Ia memberikan maksud di hari bergoncangnya akan goncangan. Maksudnya ketika itu akan berlakunya tiupan sangkakala yang pertama. Para ulama mengatakan pada waktu itu tiupan sangkakala an-nafhatul ula, tiupan sangkakala yang pertama akan berlaku, dan tiupan sangkakala yang pertama itu disebut dengan kalimah ar-rajifah. Pada waktu itu akan bergegar seluruh muka bumi Allah Subhanahu wa taala, bukit-bukit akan hancur, tanah-tanah yang ada bersama dalam kehidupan kita akan retak. Dan saat ketika itu kepingan-kepingan yang berada di langit itu akan berguguran. Kita tidak mampu untuk membayangkan, sehingga Allah melakarkan di dalam Al-Quran, antaranya dalam surah Al-Hajj pada ayat yang kedua, wa tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara. Di antaranya Allah mengatakan di saat ketika berlakunya gegaran gempa bumi, ketika itu kehancuran sedang berlaku dengan tiupan sangkakala yang pertama. Di waktu itu seorang ibu yang sedang menyusukan anaknya, Allah lakarkan dalam surah Al-Hajj, tazhal, mereka berada dalam keadaan kebingungan apa yang sedang berlaku dalam hidupnya. Apa yang disusukan pun ketika itu dia bingung. Adakah yang disusukan itu anaknya ataupun mungkin haiwan dan sebagainya. Itu juga akan berlaku dalam kehidupannya. Tidak tahu apa yang sedang berlaku. Sementara pada saat yang serupa Allah mengatakan wa tada'u kullu hamlin hamlaha. Setiap seorang wanita yang sedang berada dalam keadaan mengandung ketika itu, dia akan menggugurkan ataupun kandungannya akan keluar daripada perutnya. Waktu itu juga dia tidak tahu apa yang sedang berlaku dalam dirinya. Dan kemudian yang ketiga digambarkan oleh Allah dalam surah Al-Hajj itu, wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara, dan kamu akan melihat ketika itu manusia berada dalam keadaan sukara, dalam keadaan mabuk, sedangkan mereka itu tidak mabuk. Akan tetapi itulah hakikat hari kiamat sedang berlaku, yang ketika itu sedang menduga dan juga menguji orang-orang manusia yang berada ketika itu. Allahu Akbar, suasana yang cukup besar. Sebab itu berdasar kepada ayat ini saya tertarik dengan apa yang berlaku satu ketika, seperti mana yang disebutkan oleh Ubay ibn Ka'ab radhiyallahu anhu.
Sayyidina Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu yang ketika itu dia mendengar ucapan daripada baginda sallallahu alaihi wasallam. Di suatu malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar daripada rumah. Waktu itu Rasulullah pun mengatakan, ayyuhan nas, wahai manusia, ya, ja'atir rajifah tatba'uhar radifah. Akan datang tiupan sangkakala yang pertama dan telah datang tiupan sangkakala yang kedua. Ja'al maut wa ma fihi, dan telah datang akan kematian, apa yang terkandung di dalamnya. Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu ketika itu mendengar ucapan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waktu itu Rasulullah mengajar kepada umat Islam ataupun para sahabat di waktu malam agar bangun malam, hidupkan malam tersebut dengan qiyamul lail. Dan waktu itulah Ubay bin Ka'ab mendengar ucapan baginda sallallahu alaihi wasallam. Waktu itu dia pun memberikan jawapan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, pada malam ini aku nak pergunakan untuk menyebut dan berselawat kepada kamu sebanyak 1/3. Ketika itu Rasulullah pun mengatakan, kamu baik akan perkara tersebut. Fa in zidta fahuwa khairul lak. Itu adalah satu perkara yang baik. Kamu nak berselawat dalam tempoh masa kamu, 1/3 daripada waktu kamu itu kamu pergunakan untuk berselawat kepadaku. Tapi kalau kamu tambah, maka itu lebih baik bagi kamu. Bagaimana pula ya Rasulullah, separuh daripada waktu tersebut aku gunakan untuk berselawat kepadamu daripada amalan ibadah yang lain. Maka jawab daripada baginda sallallahu alaihi wasallam, khair, fa in zidta fahuwa khairul lak. Jika kamu tambah, itu lebih baik bagi kamu. Sehinggalah akhirnya kata Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu, ya Rasulullah, malam ini aku nak gunakan keseluruhan waktunya dalam saat ketika aku beribadah dengan berselawat kepadamu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seluruh malam itu dengan berselawat. Rasulullah kata, tukfa hammuk wa ghufira laka dhanbuk, atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Segala kebimbangan yang sedang kamu hadapi itu akan ditutup ataupun akan dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya Allah Subhanahu wa taala akan memadamkan segala kebimbangan yang ada pada saat yang serupa. Dosa-dosa yang dilakukan olehmu itu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah, begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar bahawa selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan merupakan ucapan biasa, tapi ia merupakan suatu perkara yang cukup istimewa, yang memberikan suatu kelebihan bagi mereka yang mengamalkan selawat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Di hari akhirat mereka akan memperolehi syafaatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sementara di saat ketika hidupnya di dunia dengan berselawat itu juga akan memberikan kebaikan, dan Allah Subhanahu wa taala menghilangkan akan kebimbangan yang Allah Subhanahu wa taala uji ke atas mereka. Subhanallah. Para hadirin yang dikasihi dan dirahmati Allah, itu di antara kaitan daripada ayat tersebut. Baik, seterusnya di dalam ayat ini catatan daripada Dr. Wahbah Zuhaili, fi yaumil qiyamatir rahibi tarjuful ardu wal jibal wa tataharraku wa tattaribu wa tatba'uha as-samaa'u fatanshakku wa tantasir wal ardu hiya ar-rajifah was samaa'u hiya ar-radifah wa qila ar-rajifatu hiya an-nafhatul ula war radifatu fi an-nafhati ats-tsaniyah. Pada hari kiamat yang begitu menakutkan, akan bergegarlah ataupun akan bergoncanglah bumi dan juga bukit bukau, wa tataharraku, dan bergerak-gerak serta berlaku gegaran diikuti sesudah bumi itu dihancurkan oleh Allah. Maka pada saat itu diikuti dengan langit yang ketika itu akan mengikuti kehancuran. Tansyak, dia akan merekah ataupun dia akan retak. Wa tantasir, dan ketika itu dia akan berjatuhan. Wal ardu, menurut pendapat daripada Dr. Wahbah Zuhaili, kalimah ar-rajifah bukanlah merujuk kepada tiupan sangkakala yang pertama. Itu menurut pendapat daripada Dr. Wahbah Zuhaili. Kata daripada beliau, wal ardu hiya ar-rajifah. Ketika berlakunya kehancuran di muka bumi ini, itu dinamakan dengan nama rajifah. Sementara ketika berlaku kehancuran di langit itu disebut dengan nama radifah. Jadi rajifah itu hancurnya bumi, radifah itu hancurnya akan langit. Sementara ada juga pandangan, ini menurut pandangan daripada Dr. Wahbah Zuhaili, wakil. Bila sebut kil ni, suatu pandangan yang terpencil,
Jadi ada dikatakan bahawa rajifah itu adalah tiupan sangkakala yang pertama, sementara radifah itu tiupan sangkakala yang kedua. Sementara pandangan yang diutarakan antaranya Al-Imam Al-Baghawi, di antaranya Imam Ibn Ashur, itu menyatakan bahawa Ar-Rajifah itu adalah merujuk kepada tiupan sangkakala yang pertama di saat ketika itu langit dan juga bumi dihancurkan. Sementara kalimah Ar-Radifah itu adalah merupakan tiupan sangkakala yang kedua yang kita akan perhatikan di dalam ayat berikutnya. Pada ayat yang ketujuh, Allah Subhanahu wa taala menyatakan tatba'uha ar-radifah. Tatba'uha, tatba' tabi'a asal maksudnya mengikuti. Jadi sesudah berlakunya rajifah tadi, maka diikuti pula dengan perkara yang kedua yang disebut dengan nama radifah. Mereka yang mengatakan rajifah itu kehancuran bumi, maka bumi akan hancur terlebih dahulu. Kemudian radifah itu mereka yang mengatakan kehancuran langit, diikuti pula dengan langit dihancurkan oleh Allah. Sementara mereka yang mengatakan tiupan sangkakala yang pertama pada kalimah rajifah, waktu itu seluruh makhluk akan dimatikan oleh Allah. Tidak ada satu makhluk pun yang hidup ketika itu. Mereka yang menyuruh cuba untuk berlindung kepada sesuatu, semuanya tidak akan mampu untuk melindungi diri masing-masing. Yang pasti ketika itu seluruh daripada mereka dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala di saat ketika berlaku tiupan sangkakala yang pertama. Sementara pada tiupan sangkakala yang kedua yang disebut dengan kalimah ar-radifah, ketika itu Allah Subhanahu wa taala mengarahkan agar seluruh makhluk-makhluk yang ada itu dihidupkan semula. Mereka yang telah pun mati di dalam kubur dalam tempoh bertahun-tahun, ratusan tahun, mungkin ribuan tahun di zaman daripada zaman Nabi Adam alaihissalam, semuanya dihidupkan semula. Minal ajdasi yansilun, ya, di kalangan faidahum minal ajdasi yansilun, di mana Allah sebut dalam surah Yasin, wa nufikha fis sur, ditiupkan akan sangkakala yang kedua, faidahum minal ajdasi yansilun, dan tiba-tiba mereka itu dibangkitkan daripada ajdas. Ajdas ini bermaksud keranda-keranda mereka, kubur-kubur mereka itu dalam keadaan mereka ditarik, tidak akan mampu untuk melarikan diri, untuk mereka dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di padang mahsyar Allah. Dan begitulah juga kepada mereka yang dimatikan. Saat berlakunya kematian ketika hari kiamat yang pertama, berlakunya kehancuran itu, semuanya dimatikan. Tiba-tiba bila masuk tiupan sangkakala yang kedua, mereka akan dibangkitkan untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Timbul soalan, Ustaz, di antara tiupan sangkakala yang pertama dengan tiupan sangkakala yang kedua ni jaraknya berapa tahun? Antara dua tempoh tersebut, setelah dimatikan seluruh makhluk-makhluk yang ada di muka bumi ini, bukankah ada hadis yang lain? Nanti dunia ini sudah tidak ada lagi. Allah Subhanahu wa taala mewujudkan satu dunia yang baru yang disebut dengan mahsyar itu. Dalam hadis baginda sallallahu alaihi wasallam disebutkan Allah akan menukarkan bumi yang ada ini, dibersihkan semula. Waktu itu sudah tidak ada lagi pokok-pokok, sudah tidak ada lagi bukit bukau. Dunia ini akan menjadi rata dan tidak ada manusia yang mampu untuk melindungkan diri masing-masing ketika itu. Yang walaupun manusia ketika itu cuba untuk melarikan diri, kalau boleh tak nak bertemu dengan ahli keluarga masing-masing, dengan kenalan-kenalan yang rapat dengan mereka semasa berada di dunia, sebab ditakuti setiap seorang daripada mereka ini akan meminta pahala yang dimiliki olehnya ketika itu, disebabkan mungkin kerana dosa-dosa yang dilakukan olehnya akibat daripada hasutan teman dan juga rakan. Dan itu Allah sebut dalam Al-Quran, yauma yafirrul mar'u min akhihi ila akhiril ayat. Jadi dalam ayat itu Allah menceritakan setiap seorang daripada mereka itu akan melarikan diri. Suami akan melarikan diri daripada isteri, anak akan melarikan diri daripada ayah dan juga ibunya, teman-teman yang rapat akan meninggalkan teman-teman yang lain, takut nanti mereka akan ditarik untuk dimasukkan bersama-samanya ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala, wal iyaz billah. Maka kerana itu dalam hidup kita mengambil ayat-ayat seumpama ini, apa maksudnya? Ayat ini memberikan amaran pada kita supaya dalam hidup kita ini carilah teman-teman yang baik dalam hidup. Apa maksud teman yang baik? Teman yang mengajak kepada kita untuk melakukan amal-amal yang soleh.
Kerana teman-teman yang melakukan amal yang soleh ini adalah merupakan teman yang akan mempertahankan dirinya nanti pada hari kiamat kelak untuk ditarik masuk bersama-sama ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang Allah nyatakan dalam surah Az-Zukhruf pada ayat ke-67. Apa kata daripada Allah? Allah mengatakan al-akhillau yawma idzin ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin. Jadi Allah menyebut dalam ayat tersebut teman-teman yang rapat, yang Allah sebut dengan kalimah Khalil. Kita tahu gelaran Khalil ini berlaku kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim dikenal dengan nama Khalilullah, artinya seorang nabi yang begitu rapat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah memberikan satu gambaran manusia yang paling rapat di dunia nanti di saat ketika berada pada hari kiamat. Yauma idzin ba'duhum li ba'din adu. Pada hari tersebut mereka akan saling bermusuh-musuhan sesama mereka, illal muttaqin, melainkan teman-teman yang bertakwa kepada Allah. Mereka akan saling bantu-membantu, mengajak saudaranya, bahkan menarik saudaranya untuk masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dikasihi dan dirahmati Allah, begitulah ayat yang Allah katakan diikuti dengan tiupan sangkakala yang kedua, di mana seluruh makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala ini akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Secara ringkasnya kata daripada Syekh Dr. Wahbah Zuhairi, uzkur ayyuhal akil, ingatlah wahai orang yang berakal, lita'tabira wa tatta'iz, agar kamu dapat mengambil i'tibar dan kamu dapat mengambil wa'zah, pengajaran. Yauma yunfakhu fis sur, di hari ditiupkan akan sangkakala yang kedua. Sangkakala yang pertama, fatattaribul ardu wa tahtazzu, di saat ketika itu bumi akan bergegar, wa yamutu jami'ul khalqi, dan seluruh makhluk akan mati. Thumma yattabi'u dzalika nafhatun ukhra, dan kemudian diikuti yang demikian itu dengan tiupan nafhatan ukhra, dengan tiupan sangkakala yang berikutnya. Yub'atsu ba'dahal mauta, dibangkitkan sesudah daripada tiupan itu akan seluruh yang mati, biiznillahi ta'ala, dengan izin daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang terjadi tuan-tuan ketika saat manusia dibangkitkan daripada alam kubur? Itu persoalan. Ketika dibangkitkan daripada alam kubur, waktu itu masing-masing ingat dah habis dah, penamat dah. Ketika berada dalam kubur, itulah merupakan tempat destinasi terakhir mereka. Dan kemudian Allah gambarkan dalam surah Yasin. Nanti ayat ke-8 ni Allah ceritakan bagaimana keadaan mereka di saat ketika mereka dibangkitkan daripada alam kubur. Waktu ketika dibangkitkan daripada kubur itu, apa kata daripada orang-orang yang tidak beriman ataupun mereka yang tidak bersiap sedia untuk menghadapi pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala? Allah sebut dalam surah Yasin, ya wailana man ba'athana min marqadina hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Kita selalu baca ayat tersebut, tapi kadang-kadang kita tidak mengambil iktibar dan tidak menyedari tentang hakikat itulah yang akan berlaku dalam diri kita sesudah kita dimatikan, dan nantinya kita akan dibangkitkan seperti mana yang dilakarkan oleh Allah dalam ayat tersebut, jika sekiranya kita tidak bersiap sedia untuk mempersiapkan diri ini dengan amal-amal yang saleh. Jadi saat ketika itu Allah memberikan gambaran, ya wailana, cilakalah kami, man ba'atsana, siapalah yang membangkitkan kami daripada kubur kami, mim marqadina. Marqad ni asal maksudnya tempat mereka berbaring, sebab diambil daripada kalimah raqada. Marqad ini ismul makan, dia merujuk kepada tempat, ya. Jadi tempat berbaring itu adalah mereka. Siapa yang bangkitkan kami? Ya wailana man ba'atsana mim marqadina. Maka jawapan daripada Allah Subhanahu wa taala, Allah sambung, hadza ma wa'ada ar-rahman, inilah yang telah dijanjikan oleh Allah yang Maha Pemurah, wa sadaqal mursalun, dan benarlah ucapan dan kata-kata rasul-rasul yang telah pun diutuskan oleh Allah kepada kamu semua. Pada waktu ketika Rasul diutuskan kepada mereka, mereka mencerca, mereka mempermain-mainkan apa yang telah dibawa oleh utusan-utusan Allah. Nah, saat ketika itu tiada lagi perkara yang mampu untuk mereka perkatakan, melainkan mereka mengatakan benar seperti mana yang telah pun dinyatakan oleh para Rasul. Maka sebab itu juga tuan-tuan, kita baca pula surah hari Jumaat itu, kita baca dengan surah Sajadah, disambung pula dengan ayat walau tara idzil mujrimuna nakisu
ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Tuan-tuan, kalau kita himpunkan di antara satu ayat dalam surah-surah yang berbeza itu, kita akan dapat melihat tertib apa yang akan berlaku, susunan ketika manusia dibangkitkan pada tiupan sangkakala yang kedua. Itu menarik sekali ayat itu, supaya kita dapat memastikan hal tersebut itu tidak berlaku kepada kita, agar nantinya saat ketika kita bangkit itu kita berada dalam keadaan gembira. Dalam surah As-Sajdah itu Allah menggambarkan ketika mana mereka telah dibangkitkan waktu itu, melihat dahsyatnya azab yang Allah sediakan. Waktu itulah baru mereka kata, kalaulah kamu melihat orang-orang yang bersalah ketika itu berada di hadapan Allah, idzil mujrimun nakisu ru'usihim, mereka akan menundukkan kepala-kepala mereka. Lantas mereka berkata, Rabbana absarna, wahai Tuhan kami telah melihat, wasami'na, dan kami telah mendengar, farji'na na'mal salihah, pulangkanlah semula kami ke dunia, kami nak melakukan amal-amal yang salih, inna muqinun, dan sesungguhnya kami ini sekarang telah pun yakin dengan setiap apa yang kami perlihat dan kami perhatikan. Itulah dia gambaran penyesalan yang tidak pernah akan dapat diselesaikan ketika mana mereka telah pun mati dan meninggal. Waktu itu mereka berhadapan dengan Allah dengan rasa ketakutan dan penyesalan yang berpanjangan. Sehingga kan nanti sambungannya itu menarik. Tuan-tuan baca pula dalam surah Ibrahim daripada ayat 20 sampai ayat ke-24 ataupun ayat ke-23. Nanti kita pula akan melihat pula setelah mereka menyesal, mereka akan kembali untuk melakukan amal soleh. Tapi amal soleh mereka lakukan waktu bila? Waktu ketika telah pun berada dalam neraka. Sebab mereka berusaha juga di neraka dengan azab tersebut, dengan andaian mereka mengatakan mungkin dalam neraka ni sementara kalau kita bertaubat kepada Allah. Dan akhirnya ketika itu mereka pun menangis, sehingga disebut dalam hadis seperti mana yang dicatatkan oleh Syekh Said Hawa rahimahullah dalam kitabnya Al-Asas fi Sunnah. Ada beliau catatkan himpunan hadis-hadis yang berkaitan tangisan ahli neraka. Tangisan ahli neraka bila mereka menangis yang tidak pernah terhenti tangisan tersebut, sehingga akhirnya tangisan air matanya itu membentuk lautan buhairah, lautan-lautan ataupun membentuk sebuah perigi, bukan perigi tetapi suatu tasik yang besar, di mana kalau diletakkan sampan ketika itu ataupun kapal akan belayar dengan tangisan air mata ahli neraka Allah Subhanahu wa taala. Maknanya apa dia? Gambaran yang tidak pernah berhenti. Sebab itu dalam surah Ibrahim itu Allah sebut, sawa'un alaina ajazi'na am sabarna ma lana min mahis. Sama sahaja bagi kami, sama ada kami ini menangis bersedih ataupun kami bersabar, tiada ruang untuk kami melarikan diri daripada azab Allah Subhanahu wa taala. Imam Al-Qurtubi ketika membahaskan ayat tersebut, pada waktu ketika itu mereka menangis tempoh masanya adalah 500 tahun, dan mereka bersabar itu juga dalam tempoh 500 tahun. Rupa-rupanya mereka tetap tidak akan keluar daripada neraka Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Begitu gambaran mereka yang tidak bersiap sedia dan tidak pernah mengambil iktibar dan pengajaran daripada peringatan-peringatan yang dibawakan oleh Allah. Pada ayat ke-8 ini Allah menceritakan pula dengan suatu gambaran tentang keadaan manusia ketika berhadapan dengan Allah sesudah dibangkitkan, berlakunya tiupan sangkakala yang kedua. Apa yang akan berlaku kepada mereka? Qulubun yawma idzin wajifah. Qulubun yawma idzin wajifah. Qulub, hati-hati, ya, hati orang-orang yang tidak beriman ketika itu. Maknanya mereka yang tidak bersiap sedia untuk bertemu dengan Allah. Bagaimana dengan orang yang beriman? Allah sebut orang yang beriman ini gembira. Dalam juzuk yang keempat Allah ceritakan bagaimana keadaan mereka, wajah mereka ceria. Yauma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh. Di hari nanti akan berlaku muka ataupun wajah yang berwarna putih dan juga wajah yang berwarna hitam. Wajah berwarna putih itu nak memberikan gambaran manusia ketika berhadapan dengan Allah begitu gembira. Kenapa? Kerana ahli syurga yang mereka telah pun meninggal waktu itu, mereka berada di dalam kubur, Allah telah pun memperlihatkan tentang nikmat-nikmat yang diperolehi oleh mereka. Sehingga kan ada dalam hadis riwayat daripada Imam Muslim yang menceritakan, hadis itu panjang, matanya panjang, tetapi saya nak mengambil hujung daripada hadis tersebut. Ini disebutkan kalau tidak silap dalam catatan Imam Ibn Katsir ketika beliau menakalkan ataupun beliau mengarang kitabnya dalam kitab Bidayah wan Nihayah.
Dibicarakan dalam kisah tersebut bagaimana mereka telah pun melihat siang dan malam, ya, ghuduwan wa ashiya, di waktu pagi sampailah kepada waktu malam, yang Allah gambarkan kepada mereka itu tentang nikmat-nikmat yang akan mereka perolehi dalam syurga. Orang yang syahid sudah masuk dalam syurga. Ketika kematiannya mereka itu telah pun terbunuh semasa mempertahankan agama Allah, mereka dah masuk dalam syurga. Cumanya mereka tak dapat nak menyentuh dan merasai nikmat syurga tersebut, tapi roh mereka sudah ada. Dan itu disebutkan sendiri oleh Imam Al-Qurtubi dengan beberapa riwayat, di mana mereka ini akan berada di dalam roh ataupun dalam rongga-rongga burung yang berwarna hijau. Tak tahu burung bagaimana, tapi begitulah keadaannya. Dalam seekor burung yang warna hijau itu ada roh-roh orang-orang ataupun mereka yang syahid, dan burung ini dia akan terbang pada seluruh syurga Allah melihat akan nikmat tersebut. Alangkah seronok dan nikmatnya mereka yang syahid ketika itu. Sementara bagi mereka yang beriman dan mereka telah pun mendapat alamat dan calon untuk masuk dalam syurga, dalam kuburnya itu dipaparkan seakan-akan wayang, menggambarkan nikmat yang mereka perolehi. Dan apa kata daripada mereka? Waktu itu mereka kata, aqimis sa'ah, ya Allah, cepatlah berlaku hari kiamat, kami tidak sabar lagi untuk menghadapi kiamat. Sebab mereka ini nak merasakan syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Itu keadaan orang-orang yang beriman, yang mereka ini telah pun dicalonkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala masuk ke dalam syurganya. Adapun hati yang Allah gambarkan dalam ayat ini memberikan gambaran kepada mereka yang tidak bersiap sedia untuk berhadapan dengan hari kiamat. Allah sebut qulubun yawma idzin wajifah, hati-hati yauma idzin, pada hari tersebut, yaitu pada hari kiamat, wajifatun, berada dalam keadaan berdebar-debar. Waktu itu apalah nasib yang akan berlaku kepada mereka. Dan ini disebutkan oleh Dr. Wahbah Zuhaili, wahiya sifatul qulub al-wajif, ya, kalimah wajifah itu daripada perkataan wajif. Wajif ini artinya berdebar ataupun qalaq, ya, berdebarlah, qalaq ni bergegar, berdebarlah istilah dalam bahasa kita, dengan debaran yang bersangatan, syadidatul ittirab, maknanya sangat-sangat berdebar ketika itu. Tak tahu nak gambarkan macam mana debaran yang berlaku, dan itu adalah sifat bagi hati. Absaruha khashi'ah, nanti dalam ayat berikutnya bagaimana dengan pandangan mereka itu juga digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kenapa boleh berlaku demikian? Lamma ayanat min ahwali yaumil qiyamah, di saat ketika hati-hati tersebut melihat secara depan mata mereka itu tentang suasana pada hari kiamat. Wahia qulubul kuffar, inilah dia hati orang-orang yang kafir, mereka yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dikasihi dan dirahmati Allah, begitu keadaan mereka yang tidak beriman pada Allah, barulah mereka akan merasai ketakutan yang bersangatan. Semasa berada di dunia, mereka mempermain-mainkan umat Islam. Dan itu juga berlaku, Allah sebut, sebab itu bagi orang Islam ni, dia kena letak keyakinan. Kenapa Islam seakan-akan tertindas semasa berada di dunia? Kenapa hidup mereka ini susah? Kenapa hidup mereka itu payah? Sedangkan mereka telah pun berusaha. Mereka datang pergi ke masjid, mereka membaca Al-Quranul Karim, kadang-kadang diuji dengan kesusahan dalam kehidupan. Hakikat dalam kehidupan orang-orang yang beriman begitu. Bila Allah Subhanahu wa taala sebut sahaja orang yang beriman, dunia ini adalah merupakan ujian. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Kami uji kepada kamu wahai orang beriman. Bisyarri dengan kesusahan, dengan kepayahan, dan juga wal khair, begitu juga dengan kebaikan. Fitnatun, sebagai suatu ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Di saat ketika susahnya kita bersabar, di saat ketika senangnya kita jangan lupa untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala agar tidak takabur dan sombong atas segala kelebihan-kelebihan yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepadanya. Itu hati ataupun ciri manusia yang beriman. Adapun orang yang tidak beriman, memang Allah jadikan hidup mereka itu senang semasa berada di dunia, ya. Dunia jannatul kafir, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia itu adalah penjara bagi orang yang beriman, tapi adalah ia merupakan syurga kepada orang-orang yang tidak beriman pada Allah. Dan ini dirakamkan oleh Allah, bukan hanya sekadar kata-kata biasa, tapi Allah rakamkan dalam Al-Quran. Zuyyina lil ladzina kafarul hayatud dunya wa yaskharuna minal ladzina amanu wal ladzina ittaqau fawqahum yaumal qiyamah.
telah dihiasi terhadap orang-orang yang kafir. Zuyyina lilladzina kafaru. Allah telah menghias ke atas orang-orang yang kafir itu hayatud dunya. Kehidupan yang berada di dunia itu adalah milik bagi orang yang kafir. Memang Allah sediakan demikian. Dan kemudian apa yang berlaku kepada mereka? Wa yaskharuna minal ladzina amanu, dan mereka itu mempermain-mainkan akan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kekayaan yang telah pun diberikan kepada mereka menyebabkan mereka lupa, mereka lalai dan leka tentang hakikat kehidupan ini, bahkan tidak mahu untuk menerima hidayah, panduan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah ingatkan dalam ayat tersebut, walladzina taqau, adapun orang-orang yang bertakwa kepada Allah, fauqahum yaumal qiyamah, nanti pada hari kiamat mereka akan berada di atas orang-orang yang kafir yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itu jelas sekali Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam Al-Quran. Maka justru daripada itu Al-Quran ini adalah panduan kepada kita. Apapun situasi yang berlaku dalam hidup kita, letakkan diri kita dalam keadaan husnuzan billah, sangka baiknya kita kepada Allah. Dan yang kedua, sifat sabar dan juga syukur itu hendaklah menjadi salah satu di antara sifat yang tidak akan hilang dalam kehidupan orang-orang yang beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Ibn Ashur pula memberikan sedikit penjelasan. Ibn Ashur dalam kitab beliau iaitulah At-Tahrir wa Tanwir. Jadi dalam kitab beliau itu, beliau timbulkan soalan menarik juga. Kenapa dalam ayat ini Allah sebut qulub itu tidak dalam keadaan nakirah, dalam keadaan umum? Apakah umum hati itu merujuk kepada seluruh hati manusia, tidak kira beriman ataupun tidak beriman? Jawapannya tidak. Sudah tentulah hati yang takut ini, hati yang gemetar itu adalah hati mereka yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kenapa Allah Subhanahu wa taala menyatakan dengan tangkir? Wa tankiru qulubun wa tankiru qulubin litakthiri, ay qulubun kathiratun, walidzalika waqa'a mubtada'an wa huwa nakiratun liiradatin naw'iyah wal muradu qulubul musyrikin. Jadi disebut dalam keadaan umumnya, tidak ada alif lam al-qulub, tapi disebut dalam keadaan umum nakirah bagi menunjukkan tentang banyaknya hati-hati yang wujud ketika itu. Banyak hati-hati yang akan berlaku, bukan seorang sahaja yang bimbang, tapi ramai di kalangan mereka itu yang ketakutan pada saat tersebut. Kita boleh buat gambaran suasana yang berlaku agak-agak bagaimana. Sebab itu tidak heran yang berlaku ketika itu, manusia sudah tidak lagi memandang apapun perkara yang berlaku di sekelilingnya. Sehingga Rasulullah pernah menyatakan dalam hadis, ya Rasulullah kata, yuhsyarun nasu hufatan uratan ghurla, bahawa manusia ketika itu akan dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan hufatan, dalam keadaan tidak berselipar, uratan tidak memakai kasut, uratan dalam keadaan bertelanjang, dan yang ketiga dalam keadaan ghurla, dia dilahirkan ataupun tidak berkhatan ketika itu. Semuanya berlaku kepada mereka, sehingga kan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha ketika itu tanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, yang berhimpun ni lelaki sahaja ke ataupun perempuan diasing-asingkan? Rasulullah mengatakan semua akan bersama. Sebelah kita perempuan, mungkin kiri kanan belakang kita semuanya perempuan belaka, baru ada lelaki. Sebab kita tahu dalam hadis juga menyatakan bahawa perempuan itu lebih ramai, ya, khamsin. Di akhir zaman nanti akan berlaku seorang lelaki rijal itu sama dengan bilangan nisbahnya 50 orang wanita. Khamsina imra'atan, ya Allah, ramai sungguh wanita ketika itu. Bahkan ada disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada satu kisah ketika itu Rasulullah ingin menunaikan solat hari raya. Wallahu a'lam, sama ada hari raya haji ataupun hari raya Idul Fitri. Ketika Rasulullah sedang berjalan, Rasulullah melihat wanita-wanita Ansar berada di sebelahnya ataupun melintasi kawasan tersebut. Dan kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata dengan wanita Ansar, ya nisa al-Ansar tasaddaqna, wahai wanita-wanita Ansar, bagilah sedekah, pergilah berikan sedekah. Kenapa Rasulullah minta kami bersedekah? Kenapa ya Rasulullah? Rasulullah kata, aku melihat nanti pada hari kiamat bahawa orang yang paling ramai masuk dalam neraka adalah wanita. Hadis ni para muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah. Kenapa Ustaz? Muslimat pula yang paling ramai masuk neraka. Rasulullah ketika itu mengatakan demikian kepada wanita-wanita yang ada. Dan akhirnya mereka tanya, kenapa ya Rasulullah? Ya, waktu itu Rasulullah kata, takfurnal asyik, masuk tu. Di hujungnya itu kita berhenti sebentar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن شهد أشهد أن محمدا رسول حي على لا حول ولا قوة. حي على لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة الصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وبعث مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Hadirin dan hadirat muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah, sedikit lagi perbincangan kita pada malam ini
Pada saat ketika itu baginda sallallahu alaihi wasallam menyatakan, apabila para wanita ketika itu bertanya, sebab apa pula kami masuk ramai di kalangan kami ahlun nar, aktsaruna ahlan nar, kami ni paling ramai di kalangan kami ni masuk ke dalam neraka, sebab apa ya Rasulullah? Jawapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah berikan dua jawapan, dua perkara yang penting. Perkara yang pertama, Rasulullah mengatakan takfurnal ashir, taksurnal la'an. Yang pertama, kerana kamu ni banyak mengeluarkan kata-kata cerca, makian yang tidak pernah berhenti daripada mulut kamu. Sikit dia bercakap, ya Allah, cuba dengar bercakapnya wanita ni, bila bercakap tidak berhenti, ya sah, bercakap dan sebagainya. Ustaz, lelaki tak ada ke? Bukan tidak ada, ada. Tapi nak banding dengan wanita itu lagi ramai berbanding dengan lelaki. Saya pernah berbicara dalam satu kes, bukan kes tetapi ada masalah seorang wanita. Dalam hati saya ketika itu saya bertanya, ni pasti akan bercakap ni lama ni. Rupanya betul, lebih daripada 1 jam. Sampai saya duduk tengok jam ni, bila nak berhenti bercakap, bila nak berhenti bercakap ni. Akhirnya terpaksa juga kita kata, minta maaf saya ada urusan penting ni, kita sambunglah nanti pada waktu yang lain. Tuan-tuan para hadirin yang dikasihi dan dirahmati Allah, begitu mereka berbicara nak meluahkan apa pun perasaan yang ada pada diri mereka, bukan sekadar luah, tapi perkataan cacian dan makian yang keluar. Itu diingatkan oleh Nabi SAW kerana mulutnya ketika itu tidak pernah berhenti daripada memaki. Kemudian yang kedua, Rasulullah ingatkan kepada wanita ketika itu, takfurnal ashir, kerana kamu wahai para wanita ini banyak tidak bersyukur dengan pasangan kamu. Al-ashir ni artinya pasangan, az-zawj, pasangan yang bersama dengannya dalam kehidupan, sehingga kan kadang-kadang sampai tahap menderhaka kepada suami itu dan menyebabkan membawa dirinya itu masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Dan hari ini kalau kita melihat betul, dan tengoklah dengan TikTok yang ada, ialah orang kata, alah ni ustaz hanya sekadar nak dapatkan like yang banyak, tujuan nak dapat followers yang ramai. Tapi dalam bab tersebut tanpa disedari dari sudut kata-katanya itu mengajar orang untuk melihat menjadi seorang isteri yang sentiasa hidup dalam keadaan memaki, memarahi suaminya ketika itu seakan-akan suami tidak ada maruah dalam kehidupan. Semua perkara-perkara tersebut itu wujud takut dia sebenarnya membuat, walaupun tidak mencari followers yang ramai, hakikatnya dia telah mempromosikan tabiat dan perbuatan seumpama itu dalam kehidupan orang-orang yang beriman pada Allah. Akhirnya perbuatan itu akan menjadi salah satu saham di hari akhirat kelak yang membawa kepada bertambahnya dosa. Kan itu disebut oleh Nabi SAW dalam hadis riwayat daripada Imam At-Tirmidzi. Rasulullah kata apa dia? Man sanna sunnatan sayyi'atan, ya, fa'alaihi wizruha wa wizru man amila biha la yanqus min auzariha syai', atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang buat baik dapat pahalanya. Tapi sebahagian daripada hadis itu disambung, Rasulullah kata siapa yang melakukan sunnah yang tidak baik, baginya itu fa'alaihi wizruha, ke atasnya itu akan mendapat dosa tersebut, dan juga dosa orang yang meniru perbuatannya ketika itu tanpa sedikit pun akan mengurangkan dosa tersebut. Bayangkan followersnya katakan sampai kepada 20,000, 30,000 ketika itu, yang 30,000 dia mengikut apa yang dilakukan olehnya dalam hidup, segala dosa daripada orang yang mengikut itu akan sampai kepadanya sebab dia adalah merupakan perintis yang merintis akan perkara tersebut. Jadi kita kena ingat, tidak kira sama ada lelaki ataupun perempuan, saat ketika kita melakukan kebaikan ataupun kita melakukan kejahatan, ingat dia akan menambah. Kalau baik, baiklah yang akan bertambah dalam hidup kita. Kalau kita merupakan perintis, pioneer kepada pelaku kepada perbuatan-perbuatan yang buruk, maka kita akan mengetahui akibatnya di hari akhirat kelak. Para hadirin yang dikasihi dan dirahmati Allah, sedikit lagi dalam hal ini, kata Imam Ibn Ashur, beliau mengatakan hati dalam ayat ini adalah qulubul musyrikin alladzina kanu yajhaduna al-ba'tha fa innahum idza qamu fa'alimu annama wa'adahumur rasul sallallahu alaihi wasallam haqqun tawaqqa'u ma kana yuhadhdhiruhum minhu min iqabi inkaril ba'thi wasyirki wa ghairi dzalika min ahwalihim. Jadi hati di dalam ayat ini adalah merujuk kepada hati orang-orang musyrik yang mereka itu tidak percaya tentang hari kebangkitan. Di saat ketika hari kebangkitan itu berlaku, waktu itu fa'alimu, lantas mereka mengetahui apa yang Rasulullah telah pun janjikan kepada mereka itu adalah suatu perkara yang benar. Kan disebut dalam surah Al-Mulk sebagai contoh. Allah sebutkan dalam ayat tersebut, wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum sadiqin. Ayat tu kita baca,
Dan ayat itu adalah merupakan ungkapan golongan musyrikin ketika itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka kata, kalau mata hadzal wa'du, bila berlakunya hari kiamat ni? Kalau kamu benar wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila berlaku? Dan ketika itu di kalangan mereka itu menghancurkan, mematah-matahkan tulang belulang yang reput ditunjukkan kepada Rasulullah. Apakah perkara manusia ataupun makhluk yang dah mati ni, dah hancur seumpama ini, dia akan dihidupkan semula? Akal tidak boleh menerima akan hakikat tersebut. Nah, dibuktikan dengan berlakunya tiupan sangkakala yang kedua menimbulkan rasa takut ketika itu oleh mereka. Fa amma qulubul mu'minin, adapun hati orang-orang yang beriman ketika itu, fa inna fiha itmi'nanan, saat ketika itu hati mereka akan berada tenang, berada dalam keadaan tenang, mutafawitan, yang tenangnya itu berbeza-beza. Walaupun beriman tapi tenangnya berbeza-beza, bihasabi tafawutihim fit taqwa, mengikut kepada perbezaan mereka dalam memiliki sifat takwa dalam kehidupan. Mereka yang tinggi takwanya, tenangnya lebih. Mereka yang kurang sedikit takwanya itu, ketenangannya itu akan berkurangan berbanding dengan mereka yang memiliki sifat takwa yang lebih. Dan inilah yang Allah perkatakan, wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa, tambahkanlah olehmu bekalan, dan sebaik-baik bekalan itu adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingat, pada hari kiamat nanti manusia dihimpunkan keseluruhan, dan di saat ketika itu saya terlupa tadi, tidak habis cerita Sayyidatina Aisyah. Ketika itu dia melihat, waktu itu takkanlah seorang lelaki tak pandang wanita yang berada di sebelah, dan wanita tidak memandang lelaki dalam keadaan tidak berpakaian. Tuan-tuan, takkanlah tidak begitu. Kat dunia kan begitu. Hatta kalau sembahyang pun, tiba-tiba ada orang yang lalu dalam keadaan telanjang, ketika itu mata melirik juga akan melihat hal tersebut. Tapi takkanlah tidak berlaku waktu itu dengan jumlah yang begitu ramai sekali. Rasulullah mengatakan apa dia? Al-amru asyaddu min dzalik. Urusan diri kita ketika itu lebih diutamakan, lebih teruk berbanding hal yang demikian. Urusan ketika itu hanyalah diri akan memandang berat terhadap dirinya semata-mata, tidak melihat orang lain, dan tidak akan perasan pun mereka yang berada bersamanya dalam keadaan bagaimana. Begitulah suasana manusia ketika dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sedikit sebanyak daripada perbincangan kita pada malam ini memberikan ingatan kepada kita agar berusaha bersungguh-sungguh untuk meningkatkan takwa kita kepada Allah, menghidupkan Islam dalam diri ini dengan kita beramal, dan mudah-mudahan amalan-amalan yang kita lakukan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما، ولا تجعل فينا شكيا ولا مترودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.